Wailul likulli humazatil lumazah. Neraka wail itu dicadar, disedia bagi orang berahim ngupak. Ah, Tuhan cadar ke orang berahim ngupak ni, Tuhan cadar neraka wail. Turun surah ni, ni buku apa ni? Buku puak-puak duk ngupak pada Nabi. Ha, tengok Nabi orang lebih, orang cukup, tapi ada juga orang mengupak. Ha, ya orang ni tak lepas gigilah. Siapa dia ni orang mengupak Nabi ni? Setengah daripadanya Khalid Ibn Mughirah. Ha, orang hak lawan Nabi ni. Ha, dua tiga orang dia sebut dalam tafsir. Tak kala orang ada mengupak kepada Nabi, turun ayat ni menakuti. Wailul likulli humazatil lumazah. Bermula dengan kawai dicadar bagi orang berahim mengupak. Orang mengupak ni, orang lagu mana mengupak ni? Orang kita tanya Nabi, ya Rasulullah, balah mana mengupak ni? Nabi jawab, musebukkan kelakuan saudara mung, sekira kalau dia dengar, dia beci. Haa, tu mengupak. Sama ada sebut pi'i perangai dia, kain dia, sika dia, mutu dia, reta dia, rumah dia, baju dia, piyah dia. Ah, dia lah. Kalau dia dengar, dia beci, masuk dalam tarikh mengupak. Oh, piyah lagu tu pakar, orang tak pakar, baik dulu. Piyah lemak-lemak, boleh buat tapi sate, pakar. Ah, kalau dengar dia, ya murid. Tak itu kan? Haa, mengupak. Tapi Hasan Basri pelik. Satu ketika orang rakyat dia tu, Hasan Basri, orang pakat tak mengupak ni. Ya tak senguti kan? Ya? Haa, dia tak apa-apa hidup. Dia beli barang pergi. Beli walimah, beli waliti, beli tepung ke hadiah. Haa, ni Hasan Basri. Haa, ni puak awliya Allah ni. Ni puak Nabi dunia haja ni. Nah, jadi tulu-tulu hadiah. Kan puak tu buat pahala ke dia panggil. Ya kering tekak juga tak itu kan. Bagi makan ni we ke dia. Ah, tu dia panggil ngupak. Pas ngupak ni pula Nabi kata al-ribah asyaddu minaz zina. Orang mengupak ni terlebih bersangat daripada zina lagi. Ah, tu teruk. Kalau kita mengaji dalam hadis Isra', Nabi dok tengok orang hok kerja ngupak ni tahu jadi kuku temaga, dok bergaru hingga berdarah, lepas bergaru, bergaru, lepas bergaru, bergaru tak puas. Nabi tanya siapa dia Jibril ni? Dok buat amal lah ni ni. Jibril kata nilah Muhammad, umat tu hamba hok berahim ngupak dok dunia. Ha, belum masuk neraka tu dok bergaru, berdarah tubuh-tubuh dengan kuku temaga. Na'udzubillah.